bersama saya Izrin Azminda. Siapa Afif kali ni yang kita nak jumpa ni? Ha, kalau hangpa nak tahu, hangpa kenalah tunggu. Lelaki goreng lah. Tu beza lelaki dan perempuan. Oh, dia lah. Malas nak kata. Nampak tak? Kriuk, kriuk. Tajuk dia. Ni, tepung ni nama dia tepung si Aji. Kita ni Ajinomoto ni yang bawa. Eat well, deep well. Pak Izzah Hilal masak apa, jangan lupa saksikan Rasa Nostalgia Ramadan Balik Kampung setiap Isnin sampai Jumaat pukul 7 malam hanya di Astro Prima.